Bercakap tentang suhu, Doktor, adakah keadaan persekitaran kita tinggal di negara Malaysia yang memang sangat panas setiap hari, adakah itu boleh mempengaruhi suhu badan kita dan sebenarnya itu tidak menandakan kita demam, tapi dia mempengaruhi suhu badan? Adakah itu boleh berlaku? Okey, jadi memang faktor persekitaran boleh memberi kesan kepada suhu badan kita, ya. Faktor persekitaran yang panas, ya. Contohnya di Malaysia ataupun di negara Timur Tengah, ya, boleh menyebabkan suhu badan kita meningkat lebih daripada biasa. Dan kalau kita berada di negara sejuk macam di negara Eropah atau di kutub utara, kutub selatan, ya, boleh juga menyebabkan suhu badan kita menurun kurang daripada paras yang normal, ya. Jadi kalau kita lihat dari segi range yang umum, kita lihat 37 hingga 37.4 itu adalah range suhu yang normal. Selain daripada itu dikira sebagai tidak normal. Untuk kanak-kanak, terutamanya buat para ibu bapa, bilakah kita harus bimbang? Kita selalu cek suhu mereka mungkin tidak bermaya, tidak aktif seperti biasa. Kalau dewasa 40 ke atas itu memang serius dan kita perlu ke doktor segera. Adakah benda yang sama, situasi yang sama untuk kanak-kanak? Okey, untuk kanak-kanak dia sedikit berbeza, ya. Sebab kanak-kanak dia adalah bayi yang sangat kecil dan sistem imunisasi mereka tidak begitu matang untuk mereka mempertahankan diri mereka, ya. Jadi untuk kanak-kanak kita perlu melihat faktor-faktor yang lain, ya. Contohnya adakah pemakanan mereka berkurang, ya. Adakah aktiviti mereka menjadi berkurangan, ya. Jadi kalau kanak-kanak yang mengalami demam, ya, kita tak perlu tunggu sampai 40 darjah Celsius baru pergi ke hospital, ya. Kita lihat kalau sebaik saja kanak-kanak itu mula menunjukkan tidak lalu makan, tak aktif, ya, kerap tidak aktif bermain seperti biasa, ya, tak nak makan, tak nak minum, tak nak main, itu kena segera ke hospital. Itulah masanya kita itu perlu bimbang lah. Okey, doktor, selalu orang katakan, baru baik dari demam. Orang akan kata, okey tak, sekali satu package, demam ada, batuk ada, sesama ada, mungkin pening ada, sakit-sakit badan, sakit-sakit otot sekali ada. Kalau yang tiga yang kita nak bincang pasal tentang hari ini, demam, batuk dan sesama, adakah ketiga-tiga ini memang berkait antara satu sama lain? Okey, jadi memang tiga-tiga perkara ini boleh berkait, ya, antara satu sama lain, ya. Terutamanya kalau kita lihat sekarang ni wabak influenza memang merebak di kalangan masyarakat kita, ya. Memang dia orang akan datang dengan pakej demam, batuk, sesama dan kadang-kadang ada tambahan pakej lain, cirit-birit sekali, sakit perut, ya. Tambah lagi mungkin boleh pening kepala. Itu semua adalah manifestasi jangkitan virus, ya. Jadi virus ini boleh berpunca daripada virus influenza, virus RSV, rhinovirus. Jadi ada banyak jenis virus dan bakteria yang boleh menyebabkan demam disekalikan dengan pakej-pakej yang tadilah, dengan batuk, sesama, cirit-birit, pening kepala. Semua itu memang termasuk dalam simptom-simptom jangkitan. Jadi kalau kita tengok sistem fungsi badan-badan kita ataupun organ, memang ketiga-tiga penyakit ini ada kaitan lah antara satu sama lain. Kalau kita kena satu, yang satu lagi ada kemungkinan yang tinggi untuk kita kena juga. Betul.